بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الحمد لله ثم الحمد لله والصلاه والحمد لله سبحانه وتعالى kita dipertemukan sekali lagi Uh, dalam siri eh uh, apa ni kita tazkirah alumni ni itu kita membicarakan uh, kita dah habis satu siri yang memakan masa tak berapa minggu berapa kali pertemuan ni saya kн, okay? siri pertama tak terhitung oh 19 tu maksudnya ha 3 3 3 bulan 2 bulan juga ustaz nah. okey jadi siri kita yang kedua ialah panduan ibadah pesakit. Ini kita ulang secara, kita buat cara ringkas apa yang telah kita belajar pada minggu lepas. Itu kita nyatakan bahawa apa yang kita akan bincangkan di sini ialah berdasarkan kepada mazhab syafi'i yang asasnya. Okay, walau macam mana pun, kalau kita kita juga akan menyebut juga tentang mazhab lain yang kalau lebih-lebih lagi kalau sekiranya kalau kita nak ikut buat dalam mazhab kita mazhab Syafi'i dia agak susah lebih-lebih lagi kepada orang sakit orang sakit ni kita jangan susah-susahkan dia nanti dia tak nak solat jadi kita cari yang mudah dan mungkin kita akan ikut mazhab yang lain yang kita kata mungkin akan melibatkan masalah talfiq jadi talfiq ni benda yang khilaf di kalangan ulama' jadi daripada dia tak semayang lebih baik dia semayang. Okay. <tuh> okay. <tuh> jadi kita kata pesakit boleh nak pilih nak ikut mazhab syafi'i sepenuhnya kalau dia mampu ataupun uh, sebahagian ikut syafi'i, sebahagian ikut mazhab lain. Tak ada masalah. <tuh> okay kita dapat apa yang ni kita tentang solat adalah uh, tunjang agama Islam Kemudian di sini kita kata bahawa solat tu dalam keadaan mana sekalipun dia tidak akan gugur Okay, uh, selagi cukup syarat dia dia tak akan gugur sakit tidak menggugurkan Okay, uh, susah tidak menggugurkan yang gugurnya kalau kita dah tak tak mukallaf dah contohnya dah gila pensan, koma, ha, tu baru tu. Mudah orang perempuan dia ada satu lagi tambahan pada dia iaitu haid dan nifas. Jadi yang lain selagi dia mukallaf maka solat tidak gugur daripadanya. Kena buat. Tak boleh tinggal. Kalau tinggal maknanya yalah tinggal solatlah. Sama juga dah kadang, -kadang segar kita tinggal solat dosa dan kadang, -kadang sakit tu tinggal solat pun dosa macam tu juga cukup je sebab orang orang segar orang sihat dia buat cara orang sihat orang sakit dia ada kelonggaran dia buat cara orang sakit uh, tapi nak tinggal semua sama sekali tidak boleh Okey, cuma di sana kita katakan bahawa Allah kadang-kadang Allah beri keringanan. Itu mungkin nanti kita boleh buat jamak, boleh buat kosong Ha? Huh? kalau ada ada keperluan yang tertentu. Jadi solat lima waktu ni mesti kena buat tak boleh tinggal selagi berakal. Dan dia masih lagi mukallaf. Keuzuran, sakit, susah. Itu wajib juga dia buat. Tak boleh tinggal. Okay, siapa wajib solat? Muslim, balik, berakal, suci daripada haid dan nifas. Okey solat wajib ditunaikan selagi individu itu masih segar boleh sesedar, sekalipun tidak mampu bergerak. Okey. Kalau sekiranya dia hilang sedar, ni. Yang ni yang kita terangkan dulu lepas. Kalau dia hilang sedar, sepanjang waktu solat tapi sebab yang tidak dapat dielakkan bukan dia sengaja menyebabkan dia jadi hilang hilang akal maka gugurlah kewajipan solat pada waktu waktu tersebut tapi dia sunat qada dia tak wajib qada contohnya dia kena ubat bius doktor nak operation dia kena bius yang menyebabkan dia terlepas waktu maka ketika dia tidak sedar itu maka hilang ataupun dia kata kewajipan solat dia tidak ada sebab ketika itu dia tidak mukallaf. Tapi orang macam mana pun dia sunat kodok, sunat sahaja. Tapi kalau sekiranya dia pensan itu disebabkan perbuatan dia sendiri sengaja, dia biuh dia sendiri tak ada, tak ada ke, keperluan apa-apa pun. Kemudian pensan, yang tu dia wajib kodok yang tu. Dan kita kata wajib ditunaikan solat pada waktunya dia kembali sedar walaupun pada akhir waktu. Kalau dia sedar akhir waktu, dia kena uh, wajib buat jugalah. <tuh> Kemudian jika seorang wanita suci daripada haid atau nifah di dalam waktu solat walaupun di akhir waktu wajib ditunaikan solat waktu tersebut. Jadi, kalau masih ada waktu wajib dia, dia tunaikan. Bagi contoh jika suci waktu walaupun di akhir waktu asar wajib ditunaikan solat asar dan dikodok solat zuhur. Begitu juga jika suci di waktu isyak wajib dia uh, solat isyak dan kodok maghrib. Nah, ini ini kalau sekiranya yang yang kena kodok satu waktu yang sebelum ni ialah apabila melibatkan zuhur asa maghrib isyak eh. Solat yang boleh di, di Kalau okay. tidak, kalau subuh, kalau dia misalnya waktu subuh dia dia suci, dia tak perlu kodok isyak. <tuh> Begitu juga kalau dia suci waktu duha. Dia tak perlu kodok subuh. Okay, dah habis. Su dah naik matahari dah. Baru suci. Maka dia tidak perlu kodok waktu subuh. Yang pun kodok satu waktu sebelum tu. Kalau sekiranya dia melibatkan solat yang boleh dijama. <tuh> Okey. <tuh> Jadi uh, dalam hadis Rasulullah SAW menyebut. Allah suka kalau kita, kalau kita ambil rukhsah ataupun kerenganan yang Allah beri sebagaimana dia suka juga kalau sekiranya kita ambil azimah ataupun apa ni hukum asal maknanya kita sembahyang empat waktu empat rakaat Allah sukalah tapi kalau sekedar musafir kita buat dua rakaat Allah suka kalau kalau kiranya itu hadiah Allah bagi ambil jelah jadi lebih baik kalau kita dalam musafir dan kita jamak dan kita kita qasar. Itu itu lagi baik. Jadi kesimpulannya kesempurnaan untuk pengamalan syariah bukan hanya menggagahkan diri melakukan yang azimah. Azimah ni makna buat uh, macam yang sempurna lah. Uh, kalau qarokan qarokan. Uh, kalau puasa kena puasa. Tetapi uh, kita kena buat hak mana boleh buat azimah buat azimah hak mana tepat ruksah, kita buat ruksah. contoh Allah bagi kita rukhsah kita musafir Allah bagi ruksah untuk jamak dan qasar kita ambil buat rukhsah tak perlu kita ambil azimah buat empat empat itu baik itu kalau kita musafir dalam dalam kita berpuasa dan kita rasa tak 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 larat Okay. Boleh nak tahan tapi tak larat ha, Itu lebih baik kita berbuka Kemudian kita masuk kepada menyucikan najis pada kemaluan. Ulang je lah. Sebaik pesakit guna air. Jika tak mampu ataupun tidak mau pesakit boleh menggunakan bahan suci kering dan kesat. Bukan yang ada kehormatan semakanan dan musab Quran. Okay. Maksudnya yang pertama guna air. Itu paling baik. Jika tak mampu ataupun tak mahu. Tak mampu pun tak. Boleh. Tak mahu pun tak apa. Guna bahan lain. Yang sekarang kita tukar Bahan lainnya kita kata tisu lah lagi mudah. Tisu ke kain ke tak kira lah. Okay. Tapi syarat dia kering dan kesat. Jika digunakan bahan selain air, disyaratkan beberapa syarat berikut. Ini sebab tu laju sebab kita sarah dan melepas. Okey. Ini pada kemaluannya kita panggil istinja. Jadi Uh, istinjak ni ialah kita bersihkan tempat keluar najis. Itu istinjak. Jadi kalau kita nak guna selain daripada air, ada beberapa syarat. Okay. Kalau kita nak guna risu, ada syarat. Atau guna batu ke guna apa, yang pertama syarat dia, najis itu, dia belum kering. Kalau najis itu dah kering, itu wajib kena guna air. Kemudian kalau nak guna ni kalau kita nak guna tisu atau batu dan sebagainya hendaklah sekurang-kurangnya tiga kali. Ha, tiga kali. Dia benda ni menghilangkan ain eh? menghilangkan ain tu makna hak uh, kita nampak yang yang tu kita nak kita panggil ain. Jika tidak bersih masih ada lagi ain tu kita kena kena tambah lagi tambah lagi sehingga hilang. Yang tinggal kesan dia. Kesan dia mungkin bau. Kesannya ha, kesan dia bau tu kesanlah. Siapa <coughs> orang rasa tapi orang tak rasa lah najis. Mana ada rasa. Kalau najis tu keluar daripada dubu, keluar daripada dubu ni, ni bak istinjak lagi ni. Okay. Uh, hendaklah tidak melapui bahagian yang tercantum antara dua punggung kalau seorang tu berdiri. Okay. Ni istinjak ni. Bila kita guna boleh guna tisu, kalau dia belum najis tu belum keluar daripada tempat dia apa yang apa masuk keluar daripada tempat contohnya kalau kita berah kalau kita bangun dua punggung kita tu bercantum tak ada najis yang nampak maka di situ boleh guna tisu okey maknanya kalau bangun kita bangun tu punggung kita bercantum tak ada nampak najis maka itu boleh guna tisu tapi kalau sekiranya ada nampak najis maknanya dia dah keluar daripada tempat dia yang tu wajib kena guna air guna tisu boleh guna tisu dulu guna air ha okay, sebab dia dah keluar daripada kawasan uh, kalau itu itu dubur lah. kalau kubul pula uh, tengoklah kalau orang lelaki uh, ada kepala dia kepala zakar tu maknanya kalau dah meleleh sampai ke keluar daripada kepala tu yang tu kena guna air okey orang perempuan pun sama uh, kalau keluar dah daripada kawasan dia tu uh, maka kena boleh guna air. Kalau tak keluar boleh guna tisu. Okey, kita kena tetakan bahawa cara istinja yang paling baik ialah uh, hilangkan ain. Itu najis yang kita nampak tu kita panggil ain. Kita hilangkan benda tu dulu gunakan selain daripada air. Contohnya guna batu ke guna tisu ke guna uh, kertas ke guna apa-apalah tapi sekarang tisu lah. Guna tisu dulu, buang air tu dulu. Lepas habis guna air tu, buang hilang tu, baru bersihkan kesan dia iaitu air dengan menggunakan air. Itu yang paling baiklah. Yang kedua, guna air saja. Yang ketiga, guna tisu saja tanpa air. Kalau ada pilihan nak guna tisu ke nak guna air, pilihan yang yang paling baik ialah air. Tapi kalau tak nak guna air, boleh juga guna tisu walaupun air ada. Itu pilihan. <tuh> uh, itu dari segi hukum. Okay. Uh, tetapi kalau dari segi praktikalnya, kita kalau ada air, kita pakai air lah. Kecuali kalau kita pergi ke tempat yang memang tak ada air. Dan kita nak semayang. Uh, okay, itu boleh tak tak basuh dengan air pun tak apa boleh jadi kita kena bezakan antara uh, satu nama istinja satu lagi nama dia ialah uh, menyucikan najis istinja dia hanya kawasan kubur bu, dan dubur yang kita sebutkan tadi dia ada hukum tersendiri. okey dia boleh guna tanpa air pun boleh tapi kalau sekiranya uh, bukan kawasan itu kita panggil meng apa men, men, menyucikan membersihkan najis. Uh, bukan istinja. Apabila menyucikan najis tak boleh guna tak boleh guna tisu lagi. Uh, yang tu kena guna air. Okey. Kita jangan guna akal ya, eh? jangan guna akal. Uh, kita boleh kalau kita guna akal macam mana? Contohnya lah kata Tahi uh, tai ayam dengan tai orang ha, mana lebih hebat ah ha, tu sakit saya orang dengan tai ayam ha, tai tai ah tai orang ha? dengan tai tai orang tu tai kita lah uh -huh. tai kita dengan uh -huh. tai ayam uh -huh. mana lebih busuk kita. mana lebih kotor lah kita kata kita lah saja ya. Rasanya tahi manusia lagi. Ha, kata -kata. ha, Ha, jadi kalau kita pakai akal, kita kata kalau tahi orang pun kita boleh pakai tisu. Kalau tahi cicak atau tahi ayam, patut boleh lagi lah pakai tisu lagi lah. Boleh. Ha ha, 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 tapi tak. Ha, tak boleh macam tu. Kalau kita pakai tisu, tanpa di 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 dibasuh ha. dengan air, maka tidak suci. Hmm. Ha, dia beza tu kalau uh, istinja dengan tisu tanpa air dah kira boleh dah suci Oleh. dah uh, itu beza dia habis itu eh uh, kemudian uh, ada orang tanya minggu lepas iaitu kita ulang sekali lagi boleh tak guna tisu basah kan wet tissue okey wet tissue boleh guna bukan tak boleh guna tapi sebab syarat kita nak guna tisu mesti tisu tu tisu yang kering. Okey. Apabila kita guna tisu yang basah maka tidak menepati syarat. Boleh guna. Guna untuk hilangkan ain tadi. Yang wajib dibilah dengan air. Kalau kita pakai tisu kering, kita hilangkan ain tidak wajib kita bilah dengan air. Itu beza tu. Okey, bila dengan air itu, apabila air tu dah tak ada ya, air tu sudah tak ada, kita dah lap dengan tisu ataupun tisu basah pun tak apalah, kita lap dengan tisu. Dah hilang dah air tu memang tak ada dah. Okay, macam mana kita bilas? Bilas sekali lalu air pun dah cukup. Dah dia dah. Walaupun tak digosok. Bilas dengan lalukan air padanya. Nah, itu pun sudah, sudah dikesuci. Kalau gosok lagi lah. Kalau pun sabun lagi lah tapi kalau kita bilah dengan air sabun tidak suci tau. Sebab dia syarat dia kena air air mutlak. Uh, maknanya kalau kita tu dengan air sabun mesti kena bilah dengan air mutlak juga. Okey, yang kedua menyucikan najis bukan pada dua kemaluan. Kita kita ni cerita bab orang sakit ni. Okey. Uh, tadi orang sakit yang uh, kita kata najis dia meleleh, uh, najis dia masih ada kita pakai istinja. Sekarang ni orang sakit yang najis dia sudah pun meleleh lah kita kata. Bukan pada dua kemaluan. Yang kebiasaan orang sakit contohnya kalau dia pakai pampers contohnya memang confirm. Memang confirm dia akan keluar daripada tempat dia. Okay, orang sakit kan dia baring. Kebiasaannya orang sakit ni dia baring pakai pampers. Jadi kalau dia berak ataupun dia kencing confirm bukan kawasan tu sahaja mesti dia akan meleleh kena pada tempat lain ha, maka ha, kita tak boleh istinja ada situ maka kita akan masuk kepada menyucikan najis bukan pada dua kemaluan lah okey macam mana cara dia sebaiknya menggunakan air dan tidak memadai jika hanya dilap sahaja okey lap tak memadai mana ambil tisu lap tak, tak cukup sebab ni dia di luar daripada dua kemaluan ni tak kira lah kena di di di, di uh, ke meleleh lagi sampai kat betis ke tak kira lah ataupun kita masuk bukan pada orang sakit lah contohnya uh, tempat ataupun pakaian kita kena tai ayam ke cicak ke yang ada uh, bukan yang kering kan uh, maka kena guna air tidak madai hanya lap dengan tisu dan sebagainya jika tidak mampu, jika tidak mampu, kerana khuatir mendatangkan mudarat. Ini tak mampu ni, pasal dia sakit. Kalau guna air, doktor kata tak boleh. Mudaratkan dia kalau guna air. Maka boleh solat tanpa basuh najis tersebut hanya dilakukan solat fardu sahaja sebagai muhammadi di waktu. Dia boleh solat, solat fardu je. Tak sunat tak boleh. Dan perlu diulang ataupun kodok setelah kembali pulih. Sebab apa? Dia solat dalam keadaan dia menanggung najis. Okey. Tapi pesakit yang tidak mampu menghilangkan najis pada tubuh. Pada tubuh badan. Boleh memilih untuk solat seperti biasa dan kemudian najis mengikut pandangan mazhab maliki solat yang lakukan ini sah serta tidak perlu diulang. Mazhab kita perlu ulang. Mazhab kita kata solat tu solat hormat waktu. Mazhab Maliki kata tidak solat tu solat macam biasa. Dan tak perlu dikodok lagi. jadi yang ni kita dah kita dah beritahu pada awal-awal lagi tadi. dia pilih lah. Dia nak pakai Syafi'i ke nak pakai Maliki. Kalau tanya Dato' Syakir, confirm nak ambil maliki tu. lah kalau sekiranya kita tinggal tu sehari dua, tak ada masalah kita nak kodok. Tapi kalau makan masa yang lama, okey sampai berbulan-bulan nak kodok tu satu kerja lah pula. Okay, habis itu. Eh? Okay, kita masuk pada tajuk yang tadi tu ulangan minggu lepas tu. Sekarang kita untuk minggu ni itu panduan bersuci daripada hadas. Okey. Hadas ni dia terbahagi dua. Satu nama dia hadas kecil, satu dia mungkin nama hadas besar. Atau kita tahu dah. Cuma sekali lagi saya nak tanya. Saya dah tanya banyak kali dah sebelum ni. Hadas tu apa? Ha, Tersyakir macam mana? Ingat lagi ke tak? Hadas tu apa? Lalu saya katalah saya ni berhadas saya tak boleh solat ni sebab hadas. Hadas tu apa? Uh, Ada najis. Ada najis. Ha. Uh. Hai. Dia syarat suci syarat sah solat, suci daripada hadas dan suci daripada najis. Najis apa lain? Najis bahagian kedua. Ni suci daripada hadas dulu. Hadas tu apa? Apa sah? Kekotoran apa? Kekotoran yang ada pada badan yang <coughs> yang menghalang kita untuk solat. Hadas tu kotor ke? Kotor, kotor lah. Kotor? Ya ke? Ha. Contohnya kita pada kentut. Ada anggota kentut. badan kita. Contoh kita kentut. Adakah tubuh badan kita kotor? Tak Kentut untuk solat tak sah. Ayolah. Ah Tapi mana kalau kentut tu berhadas ke tak kita? Kita berhad berhadas. Berhadas, kan? Kotor yes. ke? Tubuh badan kita? Kotor lah. Kotor. Mana Kalo ada kotor? kotor. Eh. Hey, hey, hey. Oh ya, okay. kotor, <laughs> kotor. Kotor. Kamu tu juga bero, tak ada airnya. Lah ha. Pam, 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 pam. Hadas <laughs> tu apa? Hadas ialah Okay satu perkara yang ada dalam dalam apa dalam perkiraan kita dalam fikiran kita kalau kita rasa benda tu ada maka solat kita tak sah ha itulah hadas sebab hadas ni bukan benda yang nampak kita tak kali boleh kata hadas tu apa hadas tu berok. eh tak berok tu sebab kepada hadas kentut kentut tu sebab kepada hadas sentuh lelaki perempuan ha itu hadas juga tapi itu penyebab kepada hadas. Mana kalau berlaku benda tu kita berada dalam kandang hadas. Hadas tu apa? Ha, itu nah, yang saya bila, kata. Hadas itu ialah std. satu benda yang ada dalam fikiran kita. Yang kalau kita rasa benda tu ada, maka solat kita tak boleh. Tak sah kalau kita solat. Kiranya macam ni Ustaz, uh, sesuatu hmm. yang ada pada badan kita uh, yang menghalang kita kita bersolat contoh. Tak boleh ke bolehkah? kalau misalnya ada tai ayam kat badan kita? Kita tidak berhadas tapi kita bernajis. Tak hmm. sah juga semayang. Okey. Okey, ha jadi hadas tu apa? Hadas ialah satu perkara yang kita rasa ada pada badan kita yang ada dalam fikiran kita pun itu. Kalau kita rasa benda tu ada pada badan kita, maka semayang kita tidak sah. Kita tak nak tunjuk. Saya ni berhadas. mana ada awak turun tunjuk. Kita tak tunjuk. Sebab benda tu benda yang ada dalam fikiran kita. Tadi kita kentut. Mana kita berhadas. Kita ada. tu, kita tak nak tunjuk. Kat mana hadas kita tu. Ha, cuba tunjuk mana hadas. Ha, kat mana. Nak, nak, nak tengok hadas kamu. Tak ada. Kalau najis mungkin kita boleh tunjuk. Mana najis? Ha ni tengok ni, topok tak aya ni ada ni ha. Ha mungkin. Tapi hadas ni ialah satu perkara yang ada dalam perkiraan ataupun dalam uh, dalam fikiran kita. Benda tu ada pada badan kita. Kita rasa benda tu. Ha, maka semayang kita tidak sah. Okey. Jadi kalau kita ada hadas, kita sekarang ni nak semayang, kena suci daripada hadas itu salah satu syarat sah. Okey. Jadi hadasnya ada dua, satu hadas kecil, satu lagi hadas besar. Kalau seorang tu berhadas kecil, hadas tu duduk kat mana? Kat mana duduk hadas tu? Hadas itu duduk pada empat anggota. Itu dia duduk pada muka, tangan, kepala dan kaki. Sebab itulah apabila kita berhadas kecil, kita kena beruduk ambil air yang suci, lagi menyucikan, kita uh, lalukan ataupun sapukan atau bersihkan atau tak kira lah maksud kita, kita lalukan air itu pada empat anggota. Mula-mula okay? kita lalukan pada muka, kita basuh muka kita. Maka apabila dah rata semua muka itu, maka hadas muka kita terangkat. Hadas muka kita terangkat. Maka tinggal lagi hadas tangan. Kepala dan kaki. Kita pun basuh kedua tangan. Hadas tangan pun terangkat. Kita pun sapu kepala. Hadas kepala pun terangkat. Kemudian kita basuh kaki. Hadas kaki pun terangkat. Jadi apabila empat-empat anggota ni kita telah basuh dan sapu. Kepala tadi sapu. Maka kita sudah suci daripada hadas sebab ada kecil ada pada empat anggota ni. Kalau kita basuh tempat lain, maka tak terangkat hadas. Kaki kita tak basuh, kita basuh kepala lutut. Contohnya, maka hadas kita tak terangkat. Kita tak basuh muka, kita basuh tengkuk. Hadas tak terangkat. Sebab itu bukan tempat hadas kecil. Hadas kecil tempat dia ada empat sahaja. Muka, tangan, kepala, kaki. Itu kalau kita berwuduk macam mana nak akad hadas. Yang kedua, kita juga ber, boleh untuk akad hadas tayamum. Tayamum ni kalau siapa yang uh, uh, apa ni tidak tidak ada air ataupun tidak mampu menggunakan air. Okey, air ada tapi tak mampu guna air. Ha tu kena tayamum juga. Ya tayamum ni macam mana? Tayamum ialah menyapu dua anggota tayamum. Muka dan kedua belah tangan meliputi siku. Dengan debu tanah yang bersih atau bahan-bahan lain yang boleh digunakan mengikut syarat-syarat tertentu. Apa itu tayamum? Tayamum ni ialah kita sapu muka dan dua tangan hingga siku dalam mazhab kita. Okey, mazhab kita dua tangan hingga sampai siku. Nanti kita akan carah bab tayamum sebab ada mazhab lain yang kata dua tapak tangan sahaja. Okey. Ha, kalau dua tapak tangan saja mudahlah dua tapak tangan je. Ha. tu je. Ha, jadi kalau misalnya ada waya, Baluk lengan apa semua, tak ada masalah lah. Ha, sebab ha, tempat tayamum tapak tangan je. Ada yang macam tu. Nanti kita akan belajar sapu dengan debu tanah yang bersih atau bahan-bahan lain yang boleh digunakan mengikut syarat-syarat yang tertentu. Debu tanah atau bahan lain. Kalau mazhab kita, debu tanah je. Ada mazhab lain, tak mesti debu. Tepuk pada batu pun boleh. Okay yang boleh digunakan mengikut syarat-syarat tertentu itu tayamum. Okey tak? Uh, Syakir pernah tayamum tak? Pernah tak tayamum? Tak pernah. Hidup, Ah ha? ha, tak pernah. Tak pernah. -hmm. -mm. Saya pun saya pun rasa saya pun tak pernah juga. Sebab kita ni apa satu kita air banyak. Sumber air. Tak air pernah juga. butuh air lagi. Satu lagi alhamdulillah lah tak ada lagi sakit yang lalu sakit tak patut boleh guna air. Mm -hmm amatua eh tak pernah saya pun tak pernah bertayamum juga cuma kita kena tahu lah bab tayamum ni kok-kok lah satu masa kena tayamum jadi itu apabila kita dah bertayamum dengan syarat-syarat yang tertentu maka kita juga uh, dikira bersuci daripada hadas kecil eh cuma tayamum ni dia satu kita tayamum ni kita bukan mengangkat hadas ya kalau dalam mazah kita tayamum tidak mengangkat hadas. Dia menyu, dia mem, untuk mengharuskan solat. Sebab apa kita kata tayamum ni tidak meng, tidak mengangkat hadas? Sebabnya gini ya. Kita kan kita tahu dah tempat hadas tu ada empat. Muka, tangan, kepala dan kaki. Kalau nak Mengangkat hadas kena akar empat-empat tempat ni sebab situ tempat hadas. Okey, kalau kita tayamum, muka betul, tangan betul, tapi kepala dan kaki tak. Kita hanya muka dengan tangan. Tapi ada kepala ada kaki. Kita kena juga ambil ambil atau debu tanah tubuh kat kepala, lepas tu debu tanah tubuh kat kaki. Tak ada. Sedangkan tayamum itu hanya pada muka tangan. Jadi sebab itulah kita kata dalam mazhab kita, tayamum bukan untuk mengangkat hadas. Tayamum untuk mengharuskan solat. Yang asalnya haram solat sebab tak ada, tak berwuduk. Tak berwuduk, haramlah solat. Jadi untuk mengharuskan solat walaupun tak berwuduk, tayamum. Okey, yang kedua nama dia hadas besar. Ada kecil ni sebab dia banyak lah kan. Ha, uh, yang kita tahu dah lah. Seperti macam kata derok, kata kencing, sentuh laki perempuan. Apa uh, ni kentut. Okay. Tidur yang yang tidak tetap punggung. Tetapi bukan sebab tidur sebenarnya takut, takut dia keluar angin macam tu. Okey, tidur bukannya sebab hadas ya. Sebab kalau kita tidur dan kadang apa-apa punggung kita tertutup, contoh kita duduk rapat kat lantai, tak batal wudu. itu tak. Tak kata hadas bukannya Tidur tidak menyebabkan hadas. Yang jadi hadasnya ialah tidur yang tidak tetap papan punggung. Kenapa? Kalau tak te, tak tetap papan punggung tu takut-takut keluar angin. jadi sebab dia tu keluar angin sebenarnya. Kemungkinan keluar angin bukan sebab tidur. Sebab apa? Sebab sahabat-sahabat Rasulullah SAW ada dah hadis, mereka tunggu satu hari, mereka tunggu Rasulullah SAW bercakap, masa tu masuk waktu Zohor, tak silap masuk waktu Zohor. Kemudian ada seorang datang, orang luar datang. Jadi Rasulullah pun bercakap dengan dia. Sahabat dah tunggu ni nak solat ni. Tunggu lama-lama sahabat dalam keadaan duduklah. Tunggu Rasulullah ni sampai mereka tertidur sebab lama sangat Rasulullah bercakap dengan orang tu. Lepas Rasulullah datang, mereka pun bangun dan solat tanpa mengambil wudu. Ini di sini ulama ambil dalil bahawa kalau tidur tu tidur yang tetap apa punggungnya tidak membatalkan. Yang kedua jenis hadas, nama dia hadas besar. Hadas besar ni Tadi hadas kecil, ni hadas besar. Yang hadas besar ni ialah yang kita sama-sama maklumlah ya. Uh, yang hadas yang uh, uh, apa ni yang kena kita mandi wajib. Okey. Satu hadas besar nama dia junub. Berjunub. Uh, junub ni itu uh, yang melibatkan contohnya keluar mani. Okey. Uh, apa ni bersetubuh dia itu panggil junub orang haid orang nifas okay, kenapa dia panggil junub junub tu dia daripada perkataan kalau kita terjemah junub dalam bahasa Melayu makna dia jauh okey orang yang berjunub ni orang jauh jauh daripada apa jauh daripada solat jauh daripada masjid sebab orang berjunub tak boleh duduk dalam masjid dia tak boleh solat. Mana dia jauh. Itu ha, yang namakan junuh. tu jauh. Jadi macam mana cara nak bersuci daripada hadah besar ni? Iaitu kena mandi. Kita panggil mandi wajib. Bukan mandi semata-mata. Mandi wajib ni makna mandi yang memang ada niat. Niat mandi wajib. Ataupun niat untuk mengangkat hadah besar. Kalau mandi semata-mata uh, macam mandi nak pergi kerja tu okey contohnya pagi Jumaat malam tadi berjunublah contohnya okey bangun pagi lepas tu mandi mandi macam mandi biasa nak pergi kerja tak ada niat pun tapi dah ratalah lepas keluar pada bilik air tu baru tengok, eh tak ada niat tadi mandi wajib uh, maka kena mandi semula Okay, sebab mandi wajib ni dia kena ada niat. Tak ada niat, dia jadi mandi biasa, hadah tak terangkat. Secara ringkasnya, hadah besar ni dia ialah penyebab dia ialah sesuatu yang menyeronokkan ataupun sesuatu yang uh, tidak selesa pada badan. Itu sebab hadah besar. Okay, sebab hadah besar ni mungkin sesuatu yang seronok dan mungkin sesuatu yang tidak tidak selesa. Apa yang seronok? Contohnya buah mani, bersetubuh itu seronok. Yang tak seronok, yang yang, yang uh, tak selesa, atau orang haid, orang nifas. Ha, dia rasa tak selesa tu. itu antara kata sebab dah besar ni sama ada seronok ataupun tak selesa. Jadi kalau seorang tu berhadah besar, hadah besar tu duduk kat mana dalam sakit? hadah besar tu duduk kat mana pada badan dia? Pada kemaluan. seluruh badan? Ah, ha, pada seluruh badan. Sebab tu kita kena ratakan air ke seluruh badan. Okey, kenapa sampai kena seluruh badan? Sebabnya ialah Orang yang berhadah besar, kalau dia seronok, seronok dia seluruh badan. Ha, bukan seronok pada kemaluan je, seronok dia seluruh badan. Jadi okay. okay. sebab itulah ya, dia kena uh, apa ni, ratakan air ke seluruh badan. Begitu juga orang yang haid ataupun orang yang nifah, dia tak selesa. tu bukan tempat tu, dia tak selesa, dia tak selesa seluruh badan maka sebab itulah dia kena mandi yang uh, meratakan air seluruh badan. <tuh> Okey. Uh, air tak ada ataupun tak boleh guna air. Ni macam mana? Boleh tak dia bertayamum? Tak boleh. Ha? Boleh tak sekali? Tak, tak boleh. Sekarang ni dia berhadap besar. Hmm. Air tak ada. Air tak ada. Atau air Ada tapi untuk Untuk minum je Kalau tak nanti Mati lah nanti Tak boleh ha, Jadi boleh tak dia bertayamum? Tak boleh ha? Tak boleh Jadi nak semayang macam mana Nak semayang dalam keadaan bahadah besar Ke boleh tinggal semayang Tak boleh tinggal semayang Tak boleh Mestinya ha? tak boleh Tak boleh boleh Ustaz, kena uduk tiap-tiap kali waktu solat tu lah kalau tak ada air Sekarang ni tak boleh uduk tu dengan air, sekarang kita tak boleh guna air ataupun air tak ada Nak uduk macam mana? Boleh tak bertayamu untuk kita solat, kita ni hadah besar ni Ustaz, kita boleh bertayamum tetapi untuk satu waktu saja. Maknanya kalau kita pengen zuhur, dan kalau semayasa kena tayamum lagi sekali kalau tak sekiranya tak ada air maknanya boleh bertayamum eh bukan tak boleh eh boleh bertayamum Okay. ha boleh guna guna debu boleh ha jadi kalau sekiranya tadi kita wuduk kita kalau hadas kecil kita sapu muka dengan dengan Aha. tangan untuk hadas kecil sekarang ni kalau kita untuk tayamum hadas besar ni macam mana kita nak, nak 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 buat dengan debu tu macam mana nak sapu kat mana? Uh, seluruh takkan seluruh badan Ustaz Ha, huh. guling atas tanah. Saya <laughs> <Dayamu> ni sama je. <laughs> muka dengan tangan tangan <laughs> sama je tu saya Sama je. Sama. Sama saja eh muka. Banyak kata kena guling atas tanah pula. tapi kalau faham macam tu saya tak saya tak tak rasa tak Okey tak ada masalah itu maknanya dia orang tu fikir. Sebab benda ni pernah berlaku pada sahabat. Hmm. Pernah berlaku pada sahabat. Itu kepada Ammar bin Yasir. Di dalam satu perjalanan dia berhadah besar, mimpi. Hmm. Jadi bang, bang, lepas mimpi bangun tidur tu nak semayang, masuk waktu semayang. Dan tak ada air. Jadi amal air bukan tak ada langsung ada lah mungkin sikit untuk buat minum. Jadi apa yang amal buat? Amal berguling tak pernah pasti. Sebab masa tu dia tak tahu tayamum tu kalau berhadah besar macam mana. Ha, dia pun berguling tak pasti. Tak pada pasti. Lepas Patu dia solat. Pas sampai Madinah tanya Nabi SAW. Nabi betul gelak. Nabi kata Ammar, cukup untuk kamu sapu muka dengan tangan je. Tak perlu sampai berguling atas pasir. Itu maksudnya. Jadi kalau Dr. Syakir faham berguling atas pasir tu tak ada masalah tu mana. Sahabat pun faham macam tu <tuh> Okey. Jadi sama saja ya, kalau kita berhadap besar, uh, boleh bertayamum. Itu dengan sama saja sapu muka, sapu dua tangan hingga siku, cuma sama macam disebut tadi lah bahawa dia hanya boleh untuk satu waktu satu tayamum. Dia tak macam wudu. Wudu ni kalau kita ambil wudu waktu Zuhur, asal kita tak tak batal lagi, kita boleh semayang lagi. Untuk wudu yang sama, tapi tayamum tidak. Tayamum hanya untuk satu waktu saja. Okey, jadi kita ambil tayammum, uh, tayamum lepas tu semayang Zuhur, boleh semayang sunat zuhur boleh nak sentuh Quran boleh masuk je waktu asar tayamum kita batal kita kena tayamum lain pula waktu asar nanti kita akan sampai dekat dekat tayamum tu nanti oh, okey kita masuk buat wuduk dulu macam mana kita nak wuduk ni ni orang ni cerita orang sakit ni okey jadi untuk orang sakit kita dalam kita berwuduk ataupun kita mewudukkan mereka, orang sakit ni kalau kita jaga orang, ayah kita sakit ke, siapa sakit kita jaga ataupun kita sendiri sakit, kita tumpukan kepada yang wajib saja. Ha, jangan menyusahkan orang dengan yang sunat-sunat. Okey, kalau kita berwuduk ada sunat yang pertama, kita sapu tangan, eh, basuh tangan, tapak tangan. Yang kedua kita pada kita Yang kedua kita buat apa? Kalau kita basuh tapak tangan, yang kedua kita buat apa? Butuh butuh. Aku komo dulu. Komo komo. Ha, oh, komo. Komo dan masuk air dalam dalam hidung kan? Betul. Nah. Tak? Ha, ni panggil. Jangan buat macam tu tu orang sakit. Ha, nganga -ngang mulut pak cik eh. Nak nak nak, nak. so ni. Orang tu orang sakit terlentang tu. Kata boh dalam mulut dia masuk dalam hidung dia nanti terbelahak dia. Ah ha, takut ke kat situ je. Ha, jadi jangan ambil hak hak payah hak sunat-sunat tu. Kita hanya buat yang wajib dia. sebab kita ni dia orang ni orang sakit. Ringankan uh -huh. dia. Ha, tak payah la suruh komo ke masuk dalam hidung lagi teruk. Masuk so, dalam hidung. Kita okay. bebankan dia kan. Jadi apa yang perlu buat? terus kepada anggota yang pertama iaitu muka. Hmm. Macam mana nak buat? Ha, jadi tu kita pakai penyembuh tu. Ini yang saya cerita penyembuh lebih kurang lah yang saya bawa ke hospital dulu masa pergi ziarah Semua sakit. Ha, uh, saya round the ward. Tanya siapa-siapa yang nak nak solat saya nak dia. Tapi lama dah tak buat kerja ni. Tak pergi, tak pergi melawat lah, sakit. Sekarang ni lagilah tak boleh pergi. <tuh> Okey, langkah satu. Semburkan air pada tapak tangan sehingga kelihatan sedikit bertakung. Kena nampak air bertakung. Jangan sembur nampak basah saja tapak tangan. Itu tidak memadai. Maksudnya kita kena buat apa? Kita buat ha, macam ni tangan kita. Takungkan sikit. Hanya lepaskan je tu. Takungkan sikit. Ha, buat, buat macam ni kita takung. Kita sembur. Pu, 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 sembur. Ha, nampak dah air nampak macam bertakung. Dah nampak tangan kita. Okey. Uh, maka kita alirkan air dan ratakan ke seluruh bahagian muka disertai dengan niat. Jadi benda tu dia akan basah ke bawah. Okey, yang penting air tu rasa mengalir tu. Hmm, kita ratakan seluruh kena bahagian muka tu. Kalau misalnya kita rasa sekali sudah rata cukup sekali. Hmm. Ha, kalau sekali rasa tak rasa lagi, buat dua kali. Untuk orang sakit ni, kalau dah rata sekali, ke sekali je. Tak perlu banyak-banyak. Hmm. Okay. Dengan kita tidak nafikan bahawa tiga kali itu lebih baik. Ha. Okay. Tengok je sakit lah. Kalau sakit tu taklah teruk sangat. Kalau oh, tiga okey je, buatlah tiga. Kalau rasa nak buat tiga. Ustaz, Ya. Kaedah ni sama juga dengan uh, kalau kita buatkan uh, untuk orang sakit ha, so, kita, uh, untuk kita, kan Ustaz. Kalau boleh. Sebab sama ada kita ada orang ni. Dua-dua. Hmm. Okay. Kalau kita wudukkan orang pun macam tu. Ha, mana kita tapak tangan kita, kemudian kita sapu muka dia. Okay, biar ada air sikit. Petakung dalam tangan tu. Jangan tangan tu hanya rasa basah-basah itu tidak memadai. Dia kena mengalirkan hmm. air sikit. Dan disertai dengan niat. Banda kalau kita, kita niat sendirilah lah. Kalau kita menguruskan orang, kita suruh dia niat. Jangan pula kita yang niat. Sebab sekarang ni wuduk-wuduk dia pun wuduk kita. Okey, mana kita masa kita nak sapu muka dia tu, dengan air tu, air sikit tu. Kata niat eh, nak ambil wuduk ni. Suruh dia niat. Okey, habis itu. Yang kedua, membasuh tangan. Apa dia membasuh tangan? <tuh> Jadi sekarang ni yang yang sunat ialah kanan dulu sebelum kiri. Betul? Sunat kanan sebelum kiri kan? Kita kalau kita ambil wuduk, sunat anggota kanan kan? Betul tak Syakir? Ya Ustaz. Okey. Ha, tapi kita kena ingat bukan semua anggota kanan ya bukan semua belah kanan oh yang dimasukkan kanan dulu ni kalau yang kita ada dua anggota ha baru kanan dulu ha kalau tak tak perlu kanan dulu ha jawab pasal pula tangan ada dua ha betul lah tangan dulu tapi muka ni satu jangan basuh sebelah dulu basuh sebelah kanan Ha, pasal apa basuh sebelah tu? Dia tekan kanan dulu. Ha, itu orang jahil. Muka kena dua-dua sebab dia anggota yang satu je. Tak perlulah. Sampai basuh belah kanan dulu. Lepas tu basuh belah kiri pula. Ha, itu. Itu. Kalau tak belajar tu. akal tu. Okay. Ha, begitu kena seduh air dalam hidungnya. Seduh air belah kanan dulu baru seduh belah kiri. Sama dua-dua. Dan ada juga benda sunnah yang kita guna serentak contohnya telinga telinga serentak eh ha jangan pula telinga kanan dulu baru tengah kiri telinga dia serentak tak kanan kiri yang kanan dulu dua je itu tangan dengan kaki je itu sahaja yang kanan dulu yang sunat kanan dulu sunat eh ha kau buat kiri dulu pun boleh tak? Boleh sah tapi ya sunat kanan dulu. Okey. Jadi oleh kerana kita nak basuh, kita nak basuh tangan kanan dulu, maka kita kena sembuh tangan kiri. Hmm. Okey, kita sembuh tangan kiri dulu. Kalau kita nak ambil untuk kita sendirilah. Ha, kalau untuk orang lain tak ada masalah lah. Kita yang sembuh. Okey. Jadi kita sembuh tangan kiri dah bertakung air dah tapak tangan kiri. Ah ha, maka kita pumpuh kat tangan kanan, ha, kita pun buat sapu. Sehingga rata. Okey, biar ada air mengalir sikit. Ha. Nampak ada lagi tak rata, Sembuh lagi. Ratakan tempat yang tak rata tu. Ah ha, dah tengok semua rata, okey. Ah lepas tu sembuh. tangan tangan kan tapak tangan kanan pula untuk kita ambil wuduk ya tangan kiri macam tadi okey semua kena yang pertama langkah pertama semua kena air pada tapak tangan sehingga kelihatan sedikit dekat langkah kedua mengalir dan meratakan air kepada seluruh anggota tangan dari hujung jari hingga hujung siku okey kita buat daripada atas jari dulu jari ke bawah bukannya siku ke bawah bukan siku ke jari, jari ke siku. Okey, nawa siku ke jari pun boleh sah, yang penting rata. Okey. Langkah tiga, basuhan dari sebelah belakang dengan basuhan dari ujung jari. Ha, kena tu juga. Untuk ratakan ni. Eh. Tadi belah sini, belah belakang ni, kemudian yang celah-celah jari ni. Kena pastikan rata celah-celah jari. Okey. Habis itu tentang basuh tangan. Jelas ya? Jelas. Ustaz nak tanya sikit Ustaz. Ya. Um, dulu pernah belajar dia kata kalau kita boleh spray je muka kita, maknanya kita niat dan spray muka kita sampai air itu mengalir dan hmm? kita akan basuh muka kita lah bukan letak di tapak tangan. Dan boleh uh, ke? dan juga dia kata bila kita basuh tu tangan tak boleh terangkat kalau terangkat tu dia kira dua kali contohnya bila kita basuh sekali and then hmm. terangkat katakan so kita kena tak boleh dia kena kena sekali lah maknanya lepas tu kita tak kena spray balik semula lah. macam tu lah saya tak faham <coughs> mengadakan betul ni lah dia gini ya <coughs> um, kita kena ingat ini orang sakit benda yang kita akad tu jadi mustamal itu benda yang khilaf. Ai mustamal boleh tak ambil wudu? Ah ha, satu masalah. Mazhab kita kata tak boleh, ada mazhab lain kata boleh. Jadi kita buat orang sakit ni kita kena ambil langkah paling ringan. Ah ha, ringan tu dia. Walaupun terangkat sekali kita ke boleh. Yelah tak? Kalau orang tak sakit set. Kalau orang tak sakit tak payah pakai spray. Apa ha, maksudnya uh, dia tak sakit tapi kalau kata dia macam a uh, Haji Zahri cakap tadi kita angkat tangan jadi kira dah kira, kira jadi kalau kita angkat tangan dia dah jadi untuk kali yang ke, kena kena ambil air lagi semula macam tu. Dia begini. Dia gini. Kalau kita angkat tangan, bermakna air yang ada pada tangan kita ni dah dah terpisah daripada hmm. tempat basuhan jika air mustakmal. Hmm. Jadi air mustakmal tak boleh kita ambil wudu. Sebab tu kita kena ambil air lain. Hmm. Nampak tak? Sebab dia air mustakmal tu lah. Ah, ha, sebab air mustakmal. Itu yang jadi kena kata ambil yang lain tu. Tapi kalau sekiranya orang sakit, orang sakit, eh, Ha, jangan kalau boleh jangan kalau dia boleh menerima semburan atas muka nak sembur boleh. Okey. Hmm. Tapi kalau misal tak boleh jangan sembur. Hmm. boleh kita sembur semua semua takut masuk dalam hidung dia, masuk dalam tu dia. Okey. Ha, jadi begitu juga. Mana kalau nak sembur pun boleh tak ada masalah. Tapi syarat dia mengalirlah. Kalau sembuh hanya basah, itu tak jadi. Tak rata. dia kena ada juga nampak dia mengalir sikit. Tak mesti mengalir sampai basah ke bawah tidak. Maksud kalau hanya apa kita kata wap-wap air saja kena. Nampaklah macam lembap. Ah tu tak memadai. Sebab dia kira mengalir. Hmm. Jadi untuk sakit ni kita ringankan dia ustaz eh. Ha kita ringankan dia. Hmm. Okey uh, kalau nak sembuh pun boleh tapi kalau nak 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 lebih kita kata kita kata apa ni? Ringankan dia ataupun tu kita kita ambil air daripada tapak tangan kita. Kita sapu dia ataupun basuh dia. <tuh> Okey. Tu untuk basuh tangan. Okey, kalau nak ingat eh kalau nak, nak sembuh pun boleh. Tapi biar sembuh tu nampak ada air mengalir kita pun kita pun ratakan. Pun boleh nak no? macam tu. Kalau kita nak ambil daripada kita pun boleh juga. Daripada tangan kita pun boleh juga. Yang ketiga, menyapu kepala. Menyapu kepala. Okey. Jadi sapu kepala ni sangat mudahlah. Itu sembuhkan air pada tapak tangan, setelah atas sedikit petakung tak perlu petakung sangat ya. sikit je lah. Sapukan air pada bahagian kepala. Sekali sapu pun tak apalah. Sekali je sapu. Okey, kita dulu rasa kita pernah cerita tentang uh, khilaf dalam masalah sapu kepala. Ingat lagi tak? Kalau kita ambil wudu, ke mana bahagian kepala yang wajib kita sapu? Dalam mazhab kita, dalam mazhab syafi'i, sapu hanya sebahagian kepala. Satu juzuk daripada kepala, apa mana satu juzuk? Walaupun sikit. Walaupun seorang rambut, sebab dia ke satu bahagian daripada kepala. Okey, syarat dia kepalalah lah rambut yang ada pada kepala. Tapi kalau rambut tu bukan pada kepala tak kira eh, tak tak tak, tak ci eh. Okey. Yang maksudnya ialah walaupun kita pakai satu jari, kita ambil air satu jari je, kita tetik sikit. Ha, itu dah sah dah dalam mazhab kita. Hmm. ke sapu dah. Dan sapu tu ialah bahagian kepala tak kira lah bagaimana-mana kita nak sapu mana Asal nama kepala ke sapu depan boleh, sapu tepi boleh, sapu belakang boleh. Ah mm -hmm. uh, tetap skill sekali, sekali tu uh, dah kira dah. Itu dalam mazhab hmm. Syafi'i. Ingat kan kena ubun-ubun je ustaz? Tak, tak. Sebahagian daripada kepala. Ubun-ubun tu sebahagian daripada kepala. Hmm. Tapi syarat dia kepala, bukan bukannya rambut eh. Rambut tu dikira kalau sekiranya rambut tu ada pada kepala. Kalau orang, orang tak ada rambut, ha, mana kepala kulit kepala itulah dikira. Hmm. Tapi syarat ni masih dalam lingkungan kepala. Kalau rambut tu dah luar daripada kepala tak kira. Contoh orang perempuan dia rambut panjang kan, rambut panjang. Ha, dia pun pegang rambut dia, dia pun set-set yang hujung rambut tu. Ha, itu tak sah tu. Sebab bukan bahagian kepala itu rambut. Tak yang semua tak ialah kepala. Okey. Sebenarnya uh, ulama khilaf ni dia bukan bukan besar sangat pun. Dari segi tempat khilafnya iaitu dalam Quran tu Allah sebut wamsahu biruusikum. Sapulah dengan kepala kamu. Huruf ba sebiji wamsahu bi biruusikum. Huruf ba tu sebiji je. Dan Quran tu menyebabkan timbul khilaf pada mazhab. Apa hmm. maksud B? Ba dan bahasa Arab apa apa maksud dia. Kalau Allah Taala kata sapulah kepala kamu tak ada huruf ba tu, tak ada bi wam sahu ru sakum tu kalau Allah Taala kata sebut macam tu, tak ada khilaf. Semua akan kata sapu semua kepala. Tu. Tapi tiba-tiba Allah sebut wam sahu bi sikum sapulah dengan kepala kamu ba tu maknanya apa? Timbullah khilaf Mazhab Syafi'i kata ba tu dari segi penggunaan orang Arab sebab dia ba ni orang Arab guna banyak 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 masyarakat. maksud. Banyak masyarakat. maksud. Okey. Imam Syafi'i kata ba tu maksudnya ialah untuk sebahagian. menyatakan sebahagian. Maka sebab itulah boleh dalam mazhab kita sapu sebahagian. Mana-manalah sebahagian walaupun sikit. Mazhab Hanafi pula dia kata batu-batu dia panggil untuk ilsaq. Ilsaq ni mana lekatkan tangan ke kepala. Jadi kalau kita lekatkan satu tangan tapak tangan kepala dia mewakili satu perempat kepala. Dia Mazhab Hanafi kata kalau sapu kurang daripada satu perempat kepala tak sah. Dia mesti paling kurang satu perempat kepala itu Mazhab Hanafi. Mazhab Hambali dengan Maliki pula dia kata ba tu ba yang tidak ada ba tambahan dia. Maksud ayat tu ialah sapu kepala. Mazhab Hanafi Hambali dengan Maliki kata wajib sapu semua kepala. Sapu sikit tak sah, sapu itu pempat tak sah, mesti sapu semua. Ah baru sah. Okey. Ah timbul khilaf tu. Sebab tu dah mazhab kita kata uh, sunat wajib kita sapu sebahagian daripada kepala dan sunat sapu semua. jadi siapa yang nak ambil wuduk ya, nak ambil wuduk jangan sapu sikit rugi. Yang sapu sikit, yang kita ambil set depan je. Kita kena ambil sunat. Kan sunat kan dapat pahala. Pahala free tu. Ha, jadi kita kena buat apa sapu semua macam mana cara sapu semua ha ikut yang nabi ajar yang sahabat tengok nabi buat sapu kepala ialah nabi kenakan tak tak air pada tapak tangan kemudian dia letakkan di pomuk dia di ubur dia kemudian dua-dua tangan ni dia tarik ke, dia tarik ke, dia, tolak ke, dia tolak ke belakang kemudian dia ke depan balik Ha. Jadi semua kena eh? satu kepala. Itu cara. Ha, tapi dari segi praktikal, eh? dari segi praktikal orang lelaki boleh buat. Orang perempuan tak boleh sebab dia rambut panjang. Ha. Saya pun dah tanya isteri saya, dia tak boleh buat. Dia boleh buat macam ni, rambut depan tu, rambut belakang tu akan pergi ke depan. Tutup tutup muka. <tuh> Okey. Tapi kalau macam mana pun, orang perempuan pun boleh buat. Eh? Makna sapu habis. Ha, itu dapat pahala pada lebih sebab tu kita kalau kita nak ajar anak kita semayang ambil wudhu jangan ajar ambil sikit kalau ajar macam tu dia sampai ke besar awak macam tu kita ajar dia daripada kecil sapu semua insya Allah sampai ke besar dia akan sapu semua okey sebab tu ada dalam hadis yang Nabi SAW sebut iaitu Nabi SAW kata Aku kenal umat aku pada hari kiamat umat Nabi Muhammad kan ramai dan bercampur dengan umat-umat yang lain tak tahu manusia hari itu berapa bilion kan jadi Nabi tak dapat kenal umat dia macam mana Nabi kenal ikut dalam hadis Nabi kata aku kenal daripada cahaya kesan wuduk mana umat Nabi Muhammad pada, pada hari kiamat nanti kat padang mahsyar uh, ke uh, tempat dia ambil anggota wuduk tu bercahaya. Dan Nabi SAW kata, kalau boleh, kalau siapa yang nak lebih cahaya, lebihkan kawasan wuduk. maknanya jangan ngam-ngam dia, lebihkan. contohnya kalau kita ambil uh, wuduk sampai ke siku kan, jangan sampai siku macam ni, lebihkan lagi. okay. Kaki pun naikkan sampai ke betis. Jangan sampai kat buku lali, takut-takut tak kata. Lebih kan? Jadi Nabi tengok umat dia tu bercahaya kesan wudhu. Cuba Syakir bayangkan. Tiba-tiba Nabi nampak sekelompok manusia pada hari kiamat umat dia. Orang lain, kepala semua bercahaya. Tapi ada satu kelompok tu cahaya sikit je. pada air sikit Agak-agak siapa ya? Agak-agak oh, sapu Tapi tengok orang tu, eh, sikitnya cahaya kat kepala. Ada depan sikit cepuk ini ni je. Hmm. apa agak-agak sakit? So. ha, <laughs> nah, jadi kalau nak cahaya banyak, sapu semualah ya. Eh, dapat, hmm. dapat pahala lebih. Okey, habis itu eh. Jadi sapu air pada bahagian kepala. Jadi kita untuk orang sakit ni tak payahlah sapu semua ya. Eh kita kita sapu semua. Tapi untuk orang sakit sapu sikit cukup lah. Kemudian uh, tak payahlah basuh untuk sapu telinga, basuh telinga apa semua tak payah. Batu kaki. Kita ambil hak wajib je. Okey. Sembuhkan air pada kedua anggota kaki. Okey, ha sekaki ni kita sembuh jelah. Sembuhkan air pada kedua-dua anggota kaki pesakit dari atas buku lali ke bawah sehingga ke hujung jari. Okay. mungkin kalau tangan dan kaki tu mungkin boleh sembuh tapi muka rasanya lebih baik jangan sembuh lah. Kalau boleh kalau orang tu boleh tanggung sembuh orang kat muka tak apa. tapi muka tu baiknya kita lap, kita pakai kita punya ni lah. Tangan. Tapi kalau tangan dengan kaki tu nak sembuh, ada rasanya okey je. Manja kaki lebih lebih lagi sembuh. <tuh> Sembuhkan air pada kedua belah anggota kaki pesakit dari atas buku lali ke bawah sehingga hujung jari. Yang kedua, mengalir dan meratakan air dari atas buku lali ke bawah sehingga ke hujung jari pesakit. Okay. Alir dan ratakan. Yang ketiga, mengalir dan meratakan pada celah-celah jari pesakit. Okey, celah-celah jari. Celah-celah jari kat kuku dia kan hujung-hujung kuku tu kena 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 tu sebab dia kena rata. Okay. Masuk kaki. Habislah situ. Jadi setiap anggota wuduk yang mesti dibasuh adalah tidak memadai kalau hanya disapu dengan air. Tak memadai. Pastikan air mengalir di atas anggota yang dibasuh sebelum ia diratai di semua bahagian anggota tersebut. Ini terutama jaga mereka yang menggunakan semburan air. Okay, jelas ini. Eh. Maksudnya, tak memadai hanya sapu. Kita basahkan tapak tangan kita, kita pun sapu. Oh, tak. tak, bukan itu ataupun kita bas, kita basahkan uh, anggota pesakit tu lepas tu tersapu pun tak dia kena nampak juga mengalir nah, okay. uh, ini kalau kita guna sembuh uh, kalau tak sembuh atau uh, tu nampaklah yang mengalirnya kalau tak sembuh confirm mengalirlah pesakit boleh menerima atau boleh meminta bantuan orang lain untuk membantunya berwuduk. Okey, ha. Uh. Kadang-kadang dia tak boleh nak buat sendiri. Maka uh, mintalah orang lain untuk tolong wudukkan dia. Okay. Cara berwuduk pesakit. Okey, cara berwuduk pesakit. Kita ada lima minit lagi. Nak teruskan ke nak buka soalan? Ada soalan. Ada soalan ke? Ada Ustaz. Okey, apa soalan dia? uh, daripada YouTube ni soalan yang sebelum isu yang sebelum tadi dia kata debu untuk tayamum tu debu yang macam mana yang yang dimaksudkan dia nak tahu macam jenis debu tu macam mana oh kita oh, ada tajuk tu lepas ni oh okey uh, lepas ni lepas berwuduk ni tayamum jadi okay, bahasa okay. tayamum tu kita akan bicarakan cara detail uh, debu macam mana apa semua tu Okay, satu lagi soalan Ustaz, ini uh, mungkin untuk orang yang bukan sakit jugalah yang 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 orang yang sihat kalau macam contohlah kita bas, kita berwuduk basuh kaki hmm. kita alirkan air daripada air paip tu maknanya kita tak gosok pun bahagian uh, kita punya buku lali sampai ke hujung kaki tapi kita me yakin air tu memang kena pada seluruh kaki yang anggota uh, wuduk tu lah. Seboleh so, hmm. ke Ustaz kalau tak tak diratakan sebab air tu dah mengalir. Boleh. Kalau sekiranya kita yakin bahawa hmm. dah rata, okey. Sebab ada orang juga, ada orang. Sebab saya juga benda ni. Dia kata kalau kita tak gosok, orang tak panggil basuh dia kata. Hmm. contohnya, kita buat pekat paip kan. Kita hanya hulur tangan je. Hulur tangan tu, daripada atas ataupun bawah, dia mengalir sendiri. Kita pun buat gini, gini, gini. Kita hmm. tak gosok pun. Boleh ke tak boleh? Jawapan dia boleh. Hmm. Kalau rata sebab uh, kalau kita baca kita tak pun dia tidak syarakkan gosok. Uh -huh. uh, yang ada kitab tak dia kata ratakan air. Jadi hmm. uh, tak faham. tak gosok pun sah. Yang penting rata. Ada soalan ustaz? ustaz. Yeah. Uh, saya teringat anak saya dengan yang ustaz cakap yang air tadi tu maknanya kalau air tu mengalir dia dah dikira basuh kan? Ah hmm. uh, pen, uh, saya ingat anak saya kecil-kecil dia suka buat kalau macam uh, kita sepatutnya uh, sunnahnya ambil wuduk tiga kali tu jadi macam dia letak je tangan dia dekat air tu dia kira satu dua tiga uh, dia tak basuh tiga kali tapi dia kira sampai tiga okey lepas tu lagi satu uh, tentang uh, tentang wuduk dan tayamum tadi hmm. adakah satu sunnah untuk kekal berada dalam keadaan berwuduk dan uh, berkait dengan tu juga, kalau macam kita dah memang selalu ambil wuduk contoh hmm. sebelum tidur. Tapi masa kita berhadap besar, contoh waktu hit pun kita ambil wuduk juga sebelum tidur. Hmm. Adakah tu satu benda yang bermanfaat dan digalakkan ataupun sunnah? Terima kasih yeah. Ustaz. Ya. Yeah. Yang pertama ialah tentang uh, tiga kali itu bukan dikira satu, dua, tiga. Eh. kalau kita tambah dari five itu satu, kita buat lagi dua, buat tiga. termasuknya. maksudnya. Bukan terletak satu, satu, dua, tiga. Bukan macam itulah ya. Okey. Yang kedua ialah memang kita disunatkan sentiasa berwuduk. Dan Nabi SAW memang sentiasa berwuduk. Dan orang yang sentiasa berwuduk ni sentiasa dalam lindungan Allah SWT. Okey sebab dia tak kadang, kadang suci. Dia nak buat apa pun bila-bila masa. Nak satu Quran pun, nak buat apa masuk waktu dia boleh nak solat. Ini yang ada Quran anak ni ni tolong alih Quran. Eh ah, tak tak tak. Saya ni tak ada nak ambil tu. Okey, jadi sepatutnya uh, kita kena sentiasa berwuduklah kalau boleh, sentiasa jaga wuduk. Uh, bukan sebenarnya nak buat ni cakap mudahlah kadang-kadang kita pun malas juga, kan? Jadi <coughs> okay, kalau siapa yang dapat menjaga wuduk setiap masa tu, itu sangatlah bagus ya. Okey. Uh, <coughs> kemudian ketika nak tidur ha, disunatkan kita berwuduk walaupun kita kita berhadah besar pun disunatkan berwuduk Kata kita berhadah besar dengan berjunub sekalipun sunat juga berwuduk okey sunat juga berwuduk sebab tu ada satu teka-teki eh, ni teka-teki fiqh ha teka-teki fiqh kalau kita baca kita fiqh kan ha, dia ada juga jenis untuk kita kata apa Uh, buat kita memikir untuk seronok-seronok ini ha, saya nak bagi satu teka-teki iaitu apa wudhu yang kalau kita ambil wudhu okay, kita kentuk tak batal, kita berok tak batal, kita kencing pun tak batal untuk kita tu dikira masih hadir untuk apa tu ha, ni, ni dia panggil teka-teki fekoh Pernah dengar tak? Wuduk yang tahan lasak ni. Tak pernah Ustaz. Uh, wuduk yang tahan lasak. Maksudnya wuduk sewaktu bahada besar lah. Wuduk yang tahan lasak. Uh, maknanya kalau kita kencing, kita berak, kita kentut pun dia tak batal. Itu wuduk apa? Jenazah. Wuduk. Ha? Wuduk orang yang berjunuk. Okay. Contohnya dia berjunub disebabkan persetubuhan. Okey, sunat dia ambil wuduk, dan keadaan dia berhadah besar, dia tak mandi lagi. Sunat dia berwuduk. Wuduk dia tu wuduk yang tahan lasak Lepas dia ambil wuduk tu, dia kencing, dia berak, dia kentut, wuduk tu masih ada. Tak batal wuduk tu. Batal bila? Ha, kalau dia bersetubuh semula, ha, maka batallah wuduk. Ha, wuduk wuduk. Niat dia sama ke start niat wuduk tu? Tu niat untuk wuduk sangat. Ya, wuduklah. Dia itu uh, aku baru wuduk. Tu niat dia. Okey. Ha. Okey, niat dia dia ni ambil wuduk. <coughs> Okey, jadi walaupun kita dalam keadaan bahadah besar pun masih lagi sunat mengambil wuduk. Jadi jangan lupanya kalau kita nak tidur ambil wuduk ya. Ha, ambil wuduk jaga adat tidur. Ambil wuduk dulu. Jangan tidur kadang-kadang kita tidak berwuduk. Ambil wuduk. Terima kasih okay. Ustaz. Uh. Ha. Mana apabila kita dah naik katil tu kalau berlaku apa-apa yang membatalkan wuduk kita tu jangan kisahlah. Uh, ha. nanti orang kata pula ambil wuduk tak ada guna Ustaz. Kita naik je katil sentuh isteri. Batal. Isteri nak bersalam, tidur. Batal. Bukan. Tak apa. ambil wuduk tu ke apa boleh naik ha, lah, tu nak tempat tidur tu okey lah tu. Kalau tidak memang batas lalu Okey, kita berhentilah setakat ni dulu. Kita jumpa lagi insya-Allah apa yang baik daripada Allah SWT kekurangan pada diri saya sendiri ya qul qawli wa astaghfirullahi wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.